Datuk Anthony Kevin Morais merupakan seorang individu yang berpengaruh. Dilahirkan pada 22 Mac 1960, beliau berkhidmat sebagai Timbalan Ketua Bahagian Bicara dan Rayuan di Jabatan Peguam Negara dan SPRM. Morais, yang mempunyai dua saudara bernama Richard dan Charles, pada September 2015, negara dikejutkan dengan kes pembunuhan tragis Datuk Kevin Morais. Beliau dilaporkan hilang setelah diculik ketika dalam perjalanan ke pejabatnya di Pejabat Peguam Negara, Putrajaya. Selepas 13 hari pencarian, mayat Datuk Kevin Morais ditemui di dalam sebuah tong konkrit yang disimen di Jalan Subang 3, Taman Subang Mewah, USJ 1. Anthony Kevin Morais dipercayai telah dimasukkan ke dalam guni dan diikat sebelum dimasukkan ke dalam tong tersebut. Suspek dipercayai telah menyimen tong tersebut sebelum membuangnya ke dalam paya di Jalan Subang, Taman Subang Mewah Jaya, berhampiran sekolah jenis kebangsaan Cina, Chi Wen. Polis terpaksa menggunakan kenderaan pacuan 4 roda untuk menarik keluar tong yang dipercayai menyembunyikan mayat timbalan pendakwa raya, Kevin Anthony Morais. Sebelum itu, sepasukan anggota penyelam telah menjalankan usaha mencari tong tersebut di dalam sungai berhampiran lokasi kejadian. Mayat Morais kemudiannya dibawa ke Hospital Kuala Lumpur untuk menjalani proses forensik selepas anggota bomba selesai memecahkan tong konkrit tersebut. Berikut adalah kronologi pembunuhan Kevin Morais. Morais dilaporkan keluar dari rumahnya di kondominium Menara Duta 1, Jalan Duta Mas, kira-kira jam 9 pagi untuk ke tempat kerja di Pejabat Peguam Negara, Putrajaya. Pada jam 10.30 pagi dan 3 petang, rakan serumah Morais, Davin, cuba menghubunginya melalui telefon bimbit namun gagal. Davin kemudian menghubungi setiausaha Morais dan dimaklumkan bahawa Morais tidak hadir ke pejabat. Insiden ini bermula apabila 4 penculik yang kemudian menjadi pembunuh sengaja mencipta kemalangan jalan raya. Tanpa mengesyaki apa-apa, Kevin turun dari keretanya untuk memeriksa keadaan dan kesempatan itu digunakan untuk menculiknya. Kejadian itu berlaku semasa waktu puncak dan dalam kesesakan lalu lintas disaksikan oleh orang ramai yang tersangkut dalam kesesakan jalan raya. 3 orang bertindak memasukkan Kevin ke dalam pikap jenis Mitsubishi Triton, sementara seorang lagi memandu kereta mangsa. Menurut polis, sekiranya orang ramai membuat laporan, nasib Kevin Morais mungkin berubah atau dia dapat diselamatkan lebih awal. Sumber polis juga memberitahu bahawa pembunuhan Kevin Morais telah dirancang dengan teliti oleh para pembunuhnya. Petugas di Balai Polis Hutan Melintang menerima laporan dari orang awam mengenai penemuan sebuah kereta yang hangus terbakar di ladang kelapa sawit kampung Sungai Samak, Hutan Melintang, Perak. Nombor enjin dan chasis kenderaan yang dipercayai jenis perdana versi Honda Accord didapati telah dirosakkan. Kenderaan tersebut serupa dengan yang dipandu oleh Morais pada hari beliau dilaporkan hilang. Davin memaklumkan kehilangan ini kepada abang Morais, Datuk Richard Dylan Morais, dan satu laporan polis berhubung perkara tersebut telah dibuat di Balai Polis Jinjang pada jam 5.04 petang. Polis telah meminta bantuan dari Jabatan Kimia Proton dan Spangko Sendirian Berhad untuk mengenal pasti kenderaan yang ditemui terbakar bagi memastikan sama ada ia milik Morais atau sebaliknya. Kes kehilangan Morais diklasifikasikan sebagai kes orang hilang. Sebuah pasukan khas siasatan telah ditubuhkan dan diketuai oleh Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, Datuk Zainuddin Ahmad, untuk menyiasat perkara ini. Pada 9 September 2015, tersebar kabar angin bahawa mayat Morais ditemui di Sungai Klang. Namun polis menafikan dakwaan tersebut. Polis mengesahkan bahawa Morais telah dilarikan berdasarkan pemeriksaan rakaman kamera litar tertutup (CCTV) di sepanjang laluan yang disyaki digunakan oleh Morais. Kes ini disiasat di bawah Seksyen 365 Kanun Keseksaan kerana menculik. Pada 14 September 2015, Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar mengesahkan bahawa Morais telah dilarikan oleh 5 lelaki di Jalan Telawi, Bangsar, berdasarkan rakaman CCTV yang diperoleh oleh pihak polis. Rakaman tersebut menunjukkan kenderaan Morais dihalang oleh sebuah kenderaan lain
sebelum mereka berhenti di tepi jalan. Morais kemudian ditarik masuk ke dalam kereta suspek dan keretanya turut dilarikan oleh mereka. Pada 16 September 2015, sepasukan anggota dan pegawai STAFOC memeriksa sebuah lokasi di Taman Subang Mewah, USJ1, dan menemui sebuah tong dalam semak. Tidak lama kemudian, sepasukan anggota bomba dan sebuah jentera tiba di lokasi kejadian. Anggota STAFOC kemudian beredar dari lokasi dengan menaiki kenderaan pacuan 4 roda. Petugas media dan orang awam mula memenuhi kawasan tersebut. Polis mengesahkan bahawa Morais telah ditemui dalam sebuah tong yang diisi konkrit. Seorang doktor perubatan berusia 52 tahun, yang merupakan anggota tentera Malaysia, ATM, dipercayai telah ditahan untuk membantu dalam siasatan kes pembunuhan berprofil tinggi ini. Motif pembunuhan Morais dikaitkan dengan kes mahkamah di Shah Alam yang melibatkan pegawai perubatan tersebut. Pada hari yang sama, pihak polis mengeluarkan rakaman CCTV yang menunjukkan saat-saat Morais dilarikan untuk mengesan saksi yang mungkin terlibat dalam kejadian tersebut. Polis sedang mencari 2 suspek yang terlibat dalam siasatan pembunuhan Kevin. Seorang lelaki warga India telah ditahan di Tanjung Malim, Perak, untuk membantu dalam siasatan tersebut. Seorang daripada 2 individu yang dicari telah ditangkap di Padang Serai, Kedah. Polis telah mengesahkan bahawa mereka telah menahan sebanyak 11 orang untuk membantu siasatan kes tersebut. Pada 23 September 2015, keluarga sepatutnya menuntut mayat Kevin untuk pengebumian. Tetapi mereka menolak untuk berbuat demikian kerana ingin menunggu laporan bedah siasat yang lengkap. Pada 6 April 2016, 7 lelaki termasuk seorang doktor tentera yang dituduh membunuh dan bersubahat membunuh Morais telah dipindahkan dari Mahkamah Magistrat ke Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur untuk perbicaraan mereka. Pada hari pertama perbicaraan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, tertuduh kedua G. Gunasekaran dibebaskan dari tuduhan membunuh Morais. Ini disebabkan oleh pengakuan salah Gunasekaran dan hukuman penjara yang dijatuhkan ke atasnya oleh Mahkamah Seksyen atas kesalahan menyembunyikan mayat dan membuang kereta Morais. Keputusan di akhir pembelaan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memerintahkan 6 lelaki dihukum gantung selepas didapati membunuh Morais. Hakim Datuk Azman Abdullah berkata dengan ini, ke-6 mereka dengan niat bersama didapati bersalah dan dengan ini dihukum mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan dihukum gantung sampai mati. Untuk rekod, Wan Abdullah dan pasukannya berjaya mengumpul dan mengemukakan 180 bahan bukti dalam kes ini, termasuk dari lokasi restoran Syed Bistro di Kuala Selangor, sebuah bengkel dan hotel di Petaling Jaya dan hutan melintang Perak. Antara bahan bukti yang ditemui adalah mesin canai dan barang peribadi mendiang Kevin seperti jam tangan, beg duit dan cincin. Untuk pengetahuan anda, hendak membuat pengecaman barang-barang bukti tersebut terpaksa menghabiskan masa 5 jam melakukannya di depan hakim. 6 tertuduh membunuh Morais tersebut ialah pakar patologi, Kolonel Dr. R. Gunasekaran berusia 57 tahun, pemberi pinjaman wang S. Rafi Chandran berusia 49 tahun, R. Dinishwaran 20 tahun, penganggur, A.K. Thinesh Kumar 27 tahun, penganggur, M. Vishwanath 30 tahun, penganggur, S. Nimalan 27 tahun, penganggur. Motif sebenar dan jelas adalah kerana seorang kolonel tentera, Dr. R. Gunasekaran, Ketua Makmal Patologi Hospital, Angkatan Tentera Tuanku Mizan Wangsa Maju, berdendam dengan Kevin kerana mendakwanya terlibat dalam kes rasuah berjumlah hampir RM700,000. Gunasekaran didakwa meminta dan menerima rasuah daripada pemilik syarikat persendirian sebagai dorongan bagi membolehkannya syarikat terbabit membekalkan ubat-ubatan dan peralatan perubatan kepada hospital. Kemarahan Gunasekaran memuncak sehingga sanggup melakukan jenayah yang cukup kejam ini. Motif kedua, pihak polis memberitahu pembunuhan beliau bermotifkan dendam, tetapi adik kepada mendiang, Charles, percaya abangnya dibunuh kerana menyimpan banyak rahsia orang yang berkuasa di negara ini. Rakyat Malaysia dikejutkan dengan pendedahan editor Sarawak Report
yang mendakwa Datuk Kevin Morais adalah individu bertanggungjawab membocorkan maklumat mengenai skandal One MDB. Sumber yang boleh dipercayai memaklumkan Datuk Kevin Morais telah memberikan maklumat dan surat dakwaan menentang Datuk Seri Najib. Kemudian satu akuan berkanun yang dibuat Charles mendakwa Datuk Kevin Morais bertanggungjawab merangka kertas dakwaan terhadap Datuk Seri Najib dan beberapa surat dakwaan telah dihantar kepada Sarawak Report. Adik Kevin, Charles Suresh Morais, mendakwa bahawa kemungkinan besar abangnya dibunuh kerana beliau mengetahui terlalu banyak mengenai golongan berkuasa. Charles membuat pengakuan ini dalam satu akuan bersumpah SD yang ditandatanganinya semasa pertikaian mengenai mayat mendiang sedang berlaku. Charles yakin bahawa terdapat satu konspirasi tinggi untuk menentang abangnya. Walau bagaimanapun, selepas Charles membuat pengakuan ini, beliau tiba-tiba terbang ke Amerika dan menghilangkan diri. Banyak persoalan dan pertanyaan yang belum terungkai sehingga saat ini. Itu sahaja perkongsian kali ini. Kita jumpa video seterusnya. Itu sahaja untuk episod kali ini. Sekiranya anda ingin mendengarkan kes-kes jenayah yang lain ataupun kisah-kisah misteri yang belum terungkai, boleh tengok di channel kami.